Visual yang anda saksikan tadi adalah keadaan di Bandaraya Miri pada sebelah pagi. Asap tebal selubungi pusat bandar itu. Benar, menjelang tengah hari ke petang, keadaan kembali terkawal. Keadaan ini amat berbeza dengan bacaan IPU yang dicatatkan Miri, iaitu pada tahap sederhana. Dan Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Lau Poh Kiong, ada berkongsi kenapa perkara ini berlaku. Keadaan itu berlaku disebabkan kebakaran kawasan hutan di Eastwood Miri. Asap kebakaran didorong oleh tiupan angin dan embun menyebabkan jarak penglihatan begitu kabur pada sebelah pagi. Cuma yang kadang mengelirukan, apa yang kita lihat tu memang tebal. Maksudnya partikel yang kita lihat tu agak besar. Tapi yang dikesan oleh sensor IPU pula benda yang halus. So sekiranya bacaan IPU agak tinggi, maksudnya partikel halus tu memang tebal. Dan sekiranya bacaan IPU itu tinggi dan sehingga 100 ke atas, memang tidak sehat. Sementara sebelah pagi ketika cuaca masih sejuk, ada embun dan jelebunya memang rendah. Dan dia akan tertumpu pada kawasan tertentu saja mengikut hala angin. Setakat ini, 64 pegawai dan anggota giat melakukan operasi pemadaman di kawasan Eastwood. Ekoran asap tebal pada sebelah pagi menyebabkan penduduk di Bandaraya Miri keliru. Bacaan IPU menunjukkan tahap sederhana tetapi asap tebal. Ekoran itu ada yang katakan sistem pengesanan bacaan IPU rosak, dan ini pula komen Poh Kiong. Jadi sebenarnya sensor kita di stesen IPU, di SMK Datuk Permaisuri dan ILP masih berkeadaan baik, sentiasa di-maintain supaya memberi bacaan yang sebenar. Sarawak perlukan akta berkaitan pengurusan tapak arkeologi bagi pastikan pelaksanaan pelancongan arkeo di negeri itu berjaya. Dengan ada akta itu, segala perancangan dan pembangunan arkeologi dapat dilakukan dengan sempurna. Malah, Sarawak juga boleh menjadikan Thailand sebagai contoh memandangkan negara Gajah Putih itu punya akta mengenai arkeologi. Sometimes an enforcement matter is like, you know, not the threat of enforcement, but actual enforcement actually works. You know, it's and I know for tourism authorities it might be uneasy to be jailing people, but maybe you just need to do it once and then no one will do it again, or do it occasionally and no one does it again. Noel turut menambah kerajaan perlu memberi fokus kepada pendidikan komuniti. Ini kerana masyarakat memainkan peranan dalam memacu kemampanan tapak arkeologi. Justru, rakyat Sarawak perlu berbangga dan memanfaatkan sumber arkeologi yang ada di negeri ini. Archaeotourism is really about cultural tourism. So you want to teach about the culture of a certain place through archaeology. And that doesn't necessarily have to be in caves. It doesn't necessarily have to be in the site. A museum is a great place for archaeotourism. What really is important about archaeotourism is really just transmitting the values of the culture of Sarawak's culture to the visitor. Persidangan Arkeologi Antarabangsa 2019 yang berlangsung selama 2 hari melabuhkan tirainya hari ini. Dalam persiapan Sarawak laksana pelancongan arkeologi, ada aspek yang perlu diambil kira, iaitu kemudahan dan infrastruktur lengkap di Taman Arkeologi itu sendiri. Ia sangat penting dan dapat beri pengalaman bermakna dan pendedahan sebenar tapak warisan buat pengunjung. This is about actually taking that next step and going to visit the actual places in the country. And so as a visitor, you can go and see the places where the scientific research has been done, but also understand where people lived and get a very real sense of these places in the landscape, the environment, the work that's been done, how people lived, the kind of environment they lived in the past. So it really deepens people's understanding of their own history and heritage. Selain itu, pihaknya dengan sokongan kerajaan negeri sedang menjalankan kajian bagi kenal pasti kawasan baru di Taman Negara Miah untuk aktiviti ekskavasi. Dan yang lebih penting, ia dibuka kepada orang ramai. But then our plans are to broaden out and we really want to understand right across the whole national park what's there. How many archaeological sites are there, to map them to, so we can develop management plans. And then the sites that look very exciting, that have a lot of promise, we can do some excavations in those sites in the future. Dan sebagai produk pelancongan baru Sarawak, Kerajaan Negeri rancang bina laluan khas bagi mudahkan akses pelancong ke Gua Niah. Pembinaan laluan khas untuk pejalan kaki, kanopi walk dan kenderaan ringan bagi jadi nilai tambah infrastruktur di kawasan itu. Sebab itulah kemudahan untuk pergi ke Gua Niah, Kerajaan Negeri akan
perbaiki. We're going to have we won't disturb the jungle, the trees. Kita nak buat above the tree. Above the tree the macam yang di Langkawi yang boleh pakai bagi dan juga yang boleh jalan kaki. Ha ya. Yeah. The state government is looking into that. We are studying into that. It will be costly but then it will be worthwhile. Sementara itu, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya sedia bantu Kerajaan Sarawak dalam mengangkat Gua Niah sebagai tapak warisan dunia pertubuhan pendidikan, saintifik dan kebudayaan bangsa-bangsa bersatu UNESCO. Setakat ini, Gunung Mulu Sarawak diiktiraf sebagai tapak warisan UNESCO yang diperoleh pada tahun 2000. Kita will all out akan bantu kerajaan. We are committed to help the states untuk mengangkat Niah ini sebagai salah satu daripada recognition di bawah UNESCO lah. And if let's say Sarawak got it, that means Sarawak will be the first state in Malaysia that will get two sites recognition by UNESCO. Ini adalah masa untuk masyarakat di negeri ini terus kompetitif serta mampu mengadaptasi perubahan teknologi. Bidang teknikal, vocational, kejuruteraan dan teknologi TVET akan menjadi game changer dalam usaha melahirkan tenaga mahir tempatan. Kata Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, ini dapat kurangkan kebergantungan terhadap tenaga kerja asing sekaligus buka peluang kerja kepada golongan belia. Ramai pelabur asing berminat melabur di Sarawak kerana keboleh pasaran pekerja mahir di negeri ini. Dalam tempoh sejak 6 tahun kebelakangan ini, Sarawak adalah merupakan the top three preferred investment destination in Malaysia. Bukan sahaja daripada pelabur-pelabur daripada dalam negara tetapi daripada luar negara, FDI, foreign direct investment. Sementara itu, para pelajar kolej vocational rasa bertuah dapat melanjutkan pengajian di kolej itu daripada tidak tahu sesuatu kemahiran hingga mahir. Ia juga boleh pacu peluang pekerjaan. Kolej vocational itu banyak membantu saya. Pastinya dari si pandai menjahit. Kolej vocational itu juga banyaklah tolong saya dari segi kemahiran. Dari sini saya dapat belajar tentang kemahiran. Lebih banyak belajar tentang kemahiran. So, semasa saya keluar bekerja, saya dapat apply kemahiran yang saya belajar ini dan saya boleh adapt dengan lebih cepatlah dalam dalam pekerjaan. So, semasa saya intern dan selepas saya intern itu, saya juga ditawarkan untuk terus bekerja di company yang saya intern itu. Bermula dengan mengusahakan ternakan madu kelulut, siapa sangka seorang bekas wartawan kini berjaya menjadi usahawan berjaya dengan menghasilkan kosmetik berasaskan madu kelulut. Malah lebih membanggakan apabila Ismaili Liu Bujang Liu kini turut miliki kilang pemprosesan kosmetik yang pertama di Sarawak. Menurut Ismaili Liu, ketika ini terdapat 271 kilang kosmetik di Semenanjung dan 2 di Sabah. Untuk kilang kosmetik pertama di Sarawak ni, is the first one di Sarawak. Kat Malaysia ada banyak tapi kat Sarawak this is the only one yang certified lah, certified. So we started bukan sebagai kilang dulu, kita started sebagai penternak kelulut. Daripada penternakan, bila kita nampak keperluan untuk memproses bukan setakat madu kelulut tapi produk hiliran, kita nampak apa nama keperluan proper kilang lah. So that is where everything started. Selain daripada menang banyak pertandingan, malah kilang tersebut turut dijadikan pusat kajian dan penyelidikan R&D bagi mengkaji bahan semula jadi lain yang boleh digunakan dalam pembuatan kosmetik seperti buah dabai, terung asam dan sayur midin. Apa yang kita ada sekarang ni dua kilang lah. Dua kilang, satu is kilang madu kelulut. And the other one is kosmetik. Kosmetik ni pada asalnya hanya berasaskan kepada madu kelulut dan kelapa dara. But as we grow, kita membangun, we are doing selain daripada madu kelulut, kita buat benda lain juga. Seperti dabai, midin yang terbaru, midin sayur midin lah, paku tu kan, sayur midin and also terung asam.
Kilang milik Ismaili dan isterinya Dayang Sofia Abang Taha juga telah banyak membantu usahawan kosmetik tempatan di Sarawak. Kita juga menyediakan servis ODM ataupun OEM lah untuk masyarakat Sarawak, untuk komuniti termasuk peternak kelulut yang ramai kat Sarawak, memproses hasil mereka selain daripada komuniti komuniti usahawan kosmetik Sarawak. Ismaili tidak menafikan berdepan pelbagai cabaran terutama ketika merancang untuk tembusi pasaran antarabangsa. Antaranya perlu berdepan dengan ketetapan piawaian yang tinggi. Namun beliau bersyukur kerana perniagaannya yang dahulu hanya bermula dengan modal RM240 dapat berkembang sehingga akhirnya menembusi pasaran Jepun. Malam ini dan esok, penggemar muzik jazz berpeluang berhibur bersama artis jazz kegemaran mereka di Bandaraya Kuching. Kuching Waterfront Jazz Festival 2019 kali ini janji persembahan memukau daripada para penghibur bertaraf dunia. KWJF merupakan festival muzik kedua terbesar Sarawak selepas Rainforest World Music Festival RWMF. Malah KWJF 2019 turut himpun artis jazz terkemuka dari pelbagai negara. We're the Doodaddies and we're looking forward to playing at the Kuching Waterfront Jazz Festival. It must be good bait, baby, 'cause I've got a feeling for more. Now every night and every morning I'll be hanging round your back door. You're much too much. Oh yeah. You're much too much. Oh baby. Yes, you're much too much and I can't get enough. And I really need some more. Hello, I'm Arvin Maleholo. Watch my show on the 28th of September in Kuching Waterfront Jazz Festival. See you all there. Hi, we are the Fingerprints. Okay, don't forget to catch us at the Kuching Waterfront Jazz Festival 2019 at the MBKS Community Hall. And we're going to have a lot of fun tonight. And see you guys soon. See you guys there. And don't forget to purchase your tickets. Setelah kejayaan penganjurannya sejak 2 tahun yang lalu, Kuching Waterfront Jazz Festival kini jadi salah satu produk dalam kalender pelancongan Sarawak. Kuching bergema lagi kali ini dengan penganjuran festival muzik kedua terbesar di Sarawak, iaitu Kuching Waterfront Jazz Festival 2019. Meskipun venue daripada lokasi asal telah ditukar ke MBKS, iaitu Dewan Majlis Bandaraya Kuching Selatan, namun kemeriahan masih dapat dirasai di mana ia telah bermula sejak semalam dengan acara pra-pembukaan daripada artis-artis jazz terkemuka negara dan juga daripada serata dunia, antaranya Sex in the City. Dan malam ini kita akan dapat menyaksikan penggemar-penggemar jazz akan datang berhimpun dan juga berhibur dengan lebih dekat bersama artis jazz kegemaran mereka, antaranya Zana Dudo, bakat muda The Fingerprints dan tidak lupa juga artis popular Ning Baizura pada malam ini. Dan bagi anda yang berada di sekitar Kuching dan juga kawasan berdekatan, jemput datang beramai-ramai sama-sama memeriahkan acara jazz ini di mana ada juga jualan makanan dan juga jualan kraftangan di situ dan juga sebagainya. Sekian saya melaporkan, Niki Senyambar untuk Awani Sarawak. Baiklah, dengan itu sekian saja Awani Sarawak untuk hari ini. Saya Syaf Syukri. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.